火过后，现场一片焦黑。吉隆坡蕉赖一栋祖屋发生意外，两个单位受波及。Orang telefon saya kata rumah saya terbakar. Ah, tu saya lari, saya terus lari balik rumah tengok apa semua sudah terbakar, air bomba sudah mari semua pancut itu sampai rumah. Tingkat satu terbakar habis. Habis lepas tu dia melarat tingkat dua. Dua pun habis juga lah. Dua tiga suku lah habis. Jadi sambung ni lah, ada tinggi ke asyik kuai ya. Jadi jadi sambung tu tengah ni kau kuai ya, jadi sambung ni kuai ya.你正矮嘅，咁鬼好耐啊！啲老多只鬼啊，哎呀，真系激死人！依家仲未有地方，都唔知几时有地方住。灾后，慈济志工前往关心，并及时送上慰问金。啊，ini uang banyak tolong sama pakcik, boleh pakcik boleh bina hidup baru balik lah, boleh beli kipas, boleh beli katil, boleh beli tilam yang rosak dulu lah, untuk keperluan rumah baru lah. Terima kasih banyak-banyak lah itu saya. Apa-apa ada tak ada tak ada kira kaum, tak ada kira apa.Semua sama rata. Semua kira satu hati lah. Ini ada lay ni, sebenarnya dari masyarakat, banyak orang yang berhati hati. Satu hati.慰问金来自社会各界爱心，志工现场分享如同岁月，启发善心。发放当天适逢吴志谦生日，大伙为他庆生祝福。未算我咁热闹啊！我生日，我通常我生日，我即系过咗去嘅，冇人讲又冇人静。如果今日唔提前唔讲，我都唔知我生日。大伙无情，人间有爱，慈济志工安抚灾民，希望他们能早日回到正常生活。麦代何永康、苏玉发，吉隆坡蕉赖报道。